bila kita berbicara tentang ilmu, soalan yang harus ditanyakan juga ialah apa itu ilmu. Sebab kalau kita tak memahami apa itu ilmu secara sebenarnya, maka yang dicari itu mungkin yang akan merosakkan kita. Maka dalam tradisi keilmuan, takrif ilmu itu penting untuk mengetahui apa itu ilmu, supaya yang dicari itu, yang diusahakan itu dapat, dan yang dapati itu benar-benar berguna bagi kita sebagai seorang individu dan sebagai ahli warga negara dan sebagai ahli masyarakat gitu. Kadang-kadang orang cepat mengatakan bahawa ilmu itu adalah maklumat. Sebenarnya ilmu itu bukan sekadar maklumat. Walaupun ilmu itu melibatkan maklumat, tapi maklumat yang benar. Bukan sebarang maklumat memiliki taraf ilmu, tapi ilmu adalah maklumat yang benar. Tapi maklumat yang benar saja belum lagi mencapai tahap ilmu. Ada juga orang mengatakan bahawa ilmu adalah kemahiran. Seekor haiwan boleh mempunyai kemahiran. Seekor burung boleh membuat sarang di hujung dahan yang kecil. Seekor monyet boleh manjat pokok kelapa yang tinggi contohnya. Tapi monyet dan burung tak mempunyai ilmu tentang hakikat benda yang mereka buat itu. Mereka mempunyai kemahiran itu. Mereka tak mengetahui susur galurnya daripada mana datangnya perkara itu contohnya. Tapi ilmu adalah maklumat yang benar, kemahiran yang benar, yang bermakna bagi seseorang, yang membuat seseorang itu yang memiliki ilmu dan maklumat dan kemahiran ini mengenali tempat sesuatu di dalam sistem pandangan alamnya, di dalam wawasan kehidupannya itu, yang membuatnya akhirnya mengenali Allah SWT, mengenali penciptanya itu. Jadi sebagai seorang Islam, seseorang itu sebenarnya tak berilmu kalau maklumat yang dimilikinya itu, kalau kemahiran yang dikuasainya itu tidak mendekatkannya dengan Tuhannya, tidak menjadikan dia seorang manusia yang lebih baik mengikut tata cara akidah, akhlak dan syariah Islamiah. Malah semakin tinggi dia berilmu, semakin banyak dia kemahiran, mempunyai kemahiran, semakin dia menjauhkan dirinya dengan Tuhannya. Ini dia akan digelar sebagai ilmu yang tak bermanfaat, ilmu syaitani, ilmu syaitan. Sebab syaitan juga punya ilmu, tapi ilmu yang dimiliki syaitan itu menjauhkan dia daripada Tuhannya. Maka itu tak bermanfaat bagi dirinya itu. Dalam konteks agama lain juga begitu. Walaupun semua agama, semua tamadun, semua filsafat mengangkat tinggi ilmu pengetahuan, tapi ilmu-ilmu yang merosakkan pandangan alam filsafat itu, agama itu dan tempat itu, dianggap sebagai ilmu yang counterproductive, ilmu yang tak bermanfaat bagi mereka dalam konteks agama mereka masing-masing. Jadi dalam semua agama, dalam semua mazhab, dalam semua tamadun, ada gagasan ilmu yang bermanfaat. Jadi kita di negara kita ini, orang Islam khususnya itu, harus benar-benar memahami apakah yang dimaksudkan ilmu yang bermanfaat itu. Apakah bermanfaat itu apakah konsep bermanfaat itu dibataskan hanya kepada kebergunaan dalam ekonomi, dalam politik, dalam kita mengejar kehidupan baik dari segi jawatan kita. Itu memang penting, tapi bukan segala-galanya. Dalam gagasan pemikiran Islam dan dalam gagasan pemikiran semua agama-agama yang besar sekalipun, kebergunaan ataupun utility bukan terbatas hanya kepada kehidupan sempit duniawi saja, tapi kebergunaan lebih terkait kepada kesejahteraan pribadi, akhlak, untuk menjadi manusia yang baik, dan juga untuk mendapat pekerjaan yang baik dan mulia tentunya. Jadi kalau sekiranya ilmu itu dibataskan hanya kepada kebergunaan, utility, semata-mata untuk mendapat pekerjaan, semata-mata untuk menaik pangkat, maka kita telah merosakkan tujuan ilmu itu sebenarnya.
Justru itulah apabila kita membaca segala perkara, apabila kita meningkatkan kemahiran dalam setiap sesuatu, maka maklumat dan kemahiran yang kita capai nanti itu harus membantu kita menjadi manusia yang lebih baik, menjadi hamba Tuhan yang lebih taat, menjadi orang yang lebih berakhlak, beradab. Sebab dalam peribahasa Melayu kita, jadilah seperti padi, semakin dia berisi, semakin tunduk ke bumi. Bermakna dia tunduk, dia tawaduk, dia bukan angkuh, sombong dengan ilmu dan kemahiran dan kehebatan dia dalam apa yang dia capai itu. Jadi dalam konteks itu, peribahasa ini menunjukkan bahawa semakin kita banyak mencapai ilmu, semakin kita tawaduk, semakin kita sedar bahawa kita ini adalah makhluk Tuhan yang ada tanggungjawab yang besar, yang akan menghadap Tuhan nanti di hari akhirat kemudian, insya-Allah taala. Dalam konteks ini, tujuan berilmu manusia beragama, khasnya agama Islam, nampak berlawanan dengan tujuan berilmu daripada pemikiran moden yang sekular sekarang ini, di mana ilmu disebar dan dialami dan dikuasai semata-mata untuk kehidupan sempit duniawi saja. Dan kehidupan sempit di duniawi ini pun dibataskan lagi kepada kehidupan ekonomi saja, apa yang menguntungkan saja. Dalam konteks ini kita telah mengorbankan tujuan ilmu yang sebenar, apa yang saya sebutkan sebagai gagasan ingkar ilmu. Maknanya ilmu disebarkan untuk keuntungan. Institusi pendidikan daripada sekolah rendah, menengah, universiti didirikan semata-mata untuk mencapai kemajuan dan peningkatan ekonomi. Jadi ilmu sebagai industri. Ini tidak salah, tapi tidak sebenarnya benar, contohnya itu. Jadi ilmu walaupun dia dapat dijual, macam kita mencetak buku itu harus dibeli dan pengarah harus diberikan honorarium, ya, sebab itu hak dia. Tapi tujuan kita menulis, tujuan kita menerbitkan sesuatu itu bukan semata-mata untuk perniagaan sahaja, tapi untuk meningkatkan kualiti siapa yang baca buku kita itu, untuk meningkatkan adabnya, untuk meningkatkan akhlaknya, untuk meningkatkan kefahamannya itu, agar dia akan menjadi manusia yang lebih baik selepas membaca karya-karya yang kita terbitkan nanti. Itu pertama. Kedua, kriteria manfaat atau kebergunaan ataupun ketidakbergunaan sesuatu itu datang daripada worldview-nya, daripada pandangan hidupnya itu. Di sinilah dalam kita menggalakkan budaya membaca satu dekad ini, kita juga harus bukan sekadar menggalakkan orang membaca perkara-perkara yang dia minati sahaja, tapi kita harus juga bersamanya menyebarkan gagasan pandangan alam itu tentang makna ilmu, tentang makna tujuan hidup ini, tentang perjuangan baik dan benar, contohnya tentang kehidupan para ulama dan para sarjana yang hebat-hebat, yang tinggi-tinggi daripada agama kita, peradaban kita, dan juga daripada peradaban lain, supaya para pembaca, pada para khalayak yang mau terapkan budaya ilmu yang baik ini, akan membaca karya-karya yang akan menginspirasikan mereka tentang kebenaran, tentang kebaikan, bukan sekadar untuk mengisi masa lapang saja. Kebaikan dapat dicapai bukan sahaja dengan membaca karya-karya yang baik. Apabila mereka telah memiliki worldview atau pandangan alam yang baik, ya, mereka boleh mengambil iktibar, mengambil kebaikan hatta daripada perkara-perkara yang tidak baik sekalipun. Contohnya, racun. Ada sesuatu yang boleh membunuh manusia. Tetapi orang yang bijak harus mengetahui apa yang akan meracuni kehidupannya itu. Jadi perkara yang buruk sekalipun, macam racun, macam idea-idea yang negatif tentang komunisme dan sebagainya, itu harus dipelajari. Bukan untuk diamalkan, tapi untuk dihindari. Tapi ini semua dapat diamalkan setelah seseorang itu mempunyai satu gagasan, satu worldview yang jelas, yang datang dari agamanya yang betul. Sebab agamalah yang akan memberikan kita framework ataupun kerangka yang akan mengarahkan kita, yang akan memberikan kita keupayaan untuk menilai perkara, aspek mana yang dapat kita manfaatkan dan aspek mana yang dapat kita ketepikan itu. Jadi bila saya mengatakan bahawa kita harus membaca, mencapai ilmu tentang perkara-perkara yang bermanfaat, perkara yang bermanfaat ini bukan sekadar perkara yang zahirnya baik. Perkara-perkara yang zahirnya negatif juga harus dikuasai oleh seorang yang berilmu. Saya contohnya, saya seorang Islam,
Tapi saya juga mengkaji tentang filsafat-filsafat agama lain. Filsafat agama Cina, filsafat agama Kristian, agama Yahudi. Agar saya dapat mencari iktibar daripada kehebatan mereka dan daripada kelemahan mereka itu. Saya juga mengkaji tentang perkara yang merosakkan diri saya. Tentang perkara yang meracunkan, makanan-makanan yang merosakkan. Bukan untuk saya nikmati, tapi untuk saya hindari contohnya. Jadi bila kita menyebut tentang membaca, menggali, mengkaji perkara-perkara yang bermanfaat, perkara-perkara yang bermanfaat ini bukan sekadar perkara-perkara yang baik sahaja. Walaupun itu baik untuk kita ikuti dan untuk kita hayati. Malah perkara-perkara yang negatif juga harus kita kuasai untuk kita hindari. Dan ini adalah satu fardu kifayah. Contohnya tadi saya sebut bahawa Ibn Hazm pernah mengatakan bahawa ilmu astrologi itu, ilmu dalam bahasa Melayu kita ni ilmu nujum lah, juga harus dikuasai oleh setengah-setengah masyarakat kita agar masyarakat awam tak tertipu oleh tukang-tukang jampi yang manipulasi orang-orang yang jahil contohnya. Betapa ramai orang yang tertipu kerana ahli-ahli nujum, kerana tok-tok bomoh yang mengambil advantage daripada apa yang mereka tak tahu itu. Jadi dari segi ini, ruang lingkup sumber ilmu itu memang tak terbatas. Tapi worldview kita lah, pandangan alam kita lah, akidah kita, akhlak kita dan syariat kita akan berikan batasan itu. Sebab umur kita terbatas, sedangkan sumber ilmu tak terbatas. Maka kita harus membatasi apa yang bermanfaat bagi kita secara peribadi dan secara masyarakat. Kita jangan menghabiskan masa untuk cuba mengetahui semua perkara sebab itu mustahil. Tapi kita harus cuba menguasai perkara yang bermanfaat bagi kita sebagai seorang manusia yang hidup di sini pada waktu ini, sebagai seorang warga negara Malaysia contohnya. Sayangnya contohnya, ramai sekali rakyat Malaysia kita ini yang tidak mengetahui tentang sejarah bangsa, sejarah negara kita sendiri daripada dulu sampai sekarang. Sehingga mereka mempersoalkan, mereka menolak perkara yang telah dipersetujui oleh nenek moyang mereka, yang menjadikan negara kita ini unik, tidak seperti negara yang lain. Maka masyarakat dan warga negara yang tak mengetahui sejarah bangsa mereka sendiri akan menafikan kehebatan dan kekuatan bangsa itu. Mereka menjadi sebagai perosak yang tak disadarinya itu. Ini penting sekali itu. Jadi sama-sama juga sebagai seorang Islam contohnya, kita harus mengetahui sejarah agama kita, sejarah peradaban kita, apa yang telah agama ini dan peradaban kita ini menyumbang pada manusia seluruhnya itu. Jadi memahami ruang lingkup ilmu yang bermanfaat itu bukan mudah. Kita juga harus memahami pandangan alam kita itu, untuk kita mempunyai kerangka dan bingkai untuk memilih dan menolak apa yang sesuai dengan diri kita sebagai seorang manusia, sebagai seorang muslim dan sebagai seorang warga negara. Nah, dalam konteks globalisasi ini, di mana setiap warga negara ada peluang yang paling banyak untuk berinteraksi dan untuk melawat dan untuk bekerja di negara lain, maka amatlah wajar bagi kita mengetahui tentang ilmu tentang negara yang lain juga. Jadi wacana ataupun agenda membaca untuk dekad yang akan datang amatlah penting sekali. Dia harus dilebarkan, tapi harus dibantu dengan kerangka pemikiran yang jelas, agar jumlah ataupun kuantiti ilmu yang banyak ini tak akan menambah kekeliruan yang ada. Jangan terkejut sekiranya galakkan membaca tanpa batasan, tanpa kerangka yang jelas, boleh menimbulkan kekeliruan dan kerosakan. Tengok saja internet yang ada sekarang ini. Anak-anak muda, malah orang dewasa juga, yang tak jelas kerangka ilmu, kerangka adab dan akhlaknya itu, akan mengambil perkara yang jahat, yang merosakkan diri mereka dan negara mereka. Belajar tentang perkara-perkara yang menafikan agama, yang menafikan akhlak, dan perkara-perkara yang boleh menimbulkan keresahan dan kerosakan dalam masyarakat. Baik secara agama, secara akhlak ataupun secara teknikal contohnya. Ada anak-anak muda yang belajar buat bom. Itu merosakkan contohnya. Ada anak muda yang belajar membuat video yang negatif, yang lucah-lucah, yang mereka belajar melalui internet. Jadi ilmu ini dia macam senjata dua sisi. Dia boleh meningkatkan kebaikan, tapi dia juga boleh meningkatkan kerosakan. Justru itulah agama Islam khususnya dan semua agama lain juga ada konsepsi, ada gagasan ilmu yang bermanfaat. Jadi bila kita membaca sekalipun,
kita membaca perkara-perkara yang kita sedar akan kita manfaatkan mengikut tata cara agama, akhlak dan kepentingan masyarakat kita pada waktu ini dan pada masa akan datang, insya-Allah.